Kita ucapkan selamat datang kepada yang menonton. Tak tahulah berapa orang yang menonton. Mungkin tak, kita tak tahu berapa orang. Saya pun tak boleh tengok berapa orang yang kita tengok. Cuba pelan-pelan. La ilah. Yang menonton kita, kita ucapkan selamat datang. Terima kasih yang menonton. Saya Syah Othman dan sebelah sini adalah Web Sutera. Nampak abang Web Sutera kita ni seorang penulis buku Jelma Puaka. Okey, bagi anda yang tak pernah tahu lagi pasal buku Jelma Puaka, so Jelma Puaka ni Puaka betul. Okey, yang bagusnya saya punya versi ada autograf. Okey. So saya dapat daripada Web Sutera. Kepada anda yang akan ikuti live Facebook ni dan nak dapatkan juga buku Jelma Puaka ni, okey, boleh follow Facebook ni, boleh juga hantar komen dekat bawah. Selepas ni saya akan respon komen tu dengan bersertakan link untuk membeli buku Jelma. So Pak Web, macam biasalah kita introduction, perkenalkan diri Pak Web dan cerita sikitlah tentang buku ni. Saya tak boleh perkenalkan diri panjang, sependek je. Alah, WhatsApp masuk. Tak apa, pendek-pendek pun boleh. WhatsApp masuklah pula. Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. WhatsApp masuk dia apa? Dia display. Tak display. Kan. Okey, Assalamualaikum, selamat malam. Saya Web Sutera. Saya dari Mantin ni, live dari Mantin. Syah mana dah semakian, apa yang dah. So saya setakat ni telah memastikan berapa yang saya rekodkan dalam media sosial 36 telah dibukukan. Yang telah dibukukan tau. Maksudnya bukan yang dihasilkan, yang dihasilkan mungkin banyak lagi lah. So telah dibukukan secara resminya 36 sama ada dalam bentuk e-book yang ada ISBN ataupun dalam bentuk buku. So macam itulah saya menulis lebih kurang dah lebih 10 tahun yang betul-betul aktif menulis untuk diterbitkan lebih kurang 13 tahun yang menulis sejak sekolah menengah lagi. So begitu kot yang seringkas daripada apa daripada saya. Kisah kembali. So memang dari dulu lagi lah Pak Web minat menulis macam ni. Okay, so Pak Web, tadi Pak Web sebut 36 naskah, 36 judul buku yang Pak Web dah tulis. Okay, so yang ni yang ke berapa ni? Yang last kot, yang ke 36 kot. Yang ke-36. Okey, so 36 yang telah dibukukan dan dipasarkan. Yang 35 bersama Mesbo Kreatif. Yang tu buku Huru Hara. Ijab Gaib tu lah. Huru Hara Makhluk Ketara. Oh, Huru Hara Makhluk Ketara. Huru Hara betul buku tu. Okey, buku tu pun dengan ceritanya dengan katanya buku tu dah masuk dalam listing sama ada diterima ataupun tak untuk pembelian dengan TNM. Harap-harap akan diterima lah. Itulah harap-harapnya ada rezeki yang mana kita boleh sama-sama dapat rezeki masing-masing lah dalam tu. Okey, so Pak Web, Jelma Puaka adalah buku antologi cerpen. So dia bukan, dia kalau ikut nak disebut antologi bukan, sebab dia Pak Web nama Web Sutera seorang ada bawah ni. Jadi Web Sutera saja yang menulisnya. Jadi dia akan jadi himpunan cerpen. Sebagai buku himpunan cerpen ni ada macam koleksi cerpen lah. Ya. Himpunan himpunan. Okey. So dalam ni Pak Web boleh bagi tahu ada berapa cerpen? Di sini buka balik buku ni Ada 8 cerpen. So, ada yang pertama Roh yang terperangkap. Roh. Ya. 8 cerpen. So yang dimulakan dengan Roh yang terperangkap. Okey, roh roh yang terperangkap ni, kalau secara imbasnya mula dia cerita tentang watak yang tinggal di Jerantut, ya, Pahang betul. Dia ada unsur sejarah sikit tu. Lepas tu set so dalam unsur sejarah ni kan Pak Web, dia punya rujukan Pak Web ambil dari sejarah tentang macam mana tu? Ambil mitos untuk masukkan dalam idea mitos roh yang legenda ataupun kisah benar. Saya ambil Sang Kelembai, mitos Sang Kelembai ataupun legenda Sang Kelembai. Legenda Sang Kelembai tu dikatakan terjadi di Gua Kota Gelanggi. Oh, so roh yang terperangkap ni macam ada so yang Sang Kelembai, legenda Sang Kelembai, kemudian ada juga rangkaian rangkaian Gua Kelam. Aha, so biasanya masuk kisah Sang Kelembai yang dan Gua Kelam. Okey, lagi apa lagi yang Pak Web masukkan dalam cerpen roh yang terperangkap? Teman-teman, salah satu gua dalam rangkaian gubusan Gua Kota Gelanggi. Gua Kota Gelanggi tu besar tau. Guanya ada atas, bawah, sampai ada orang kata gua tu ada yang gua yang tersembunyi di bawah tanah. Wallahualam. Okey. So kalau kata sekali macam cerita atas angin, maksudnya bukan atas angin lah, maksudnya sekali embas tentang apa roh yang terperangkap ni? Dia sebenarnya kisah mistik lah. Kisah mistik maksudnya watak utama tu menulis surat. Watak utama tu menulis surat kepada kawan rapat dia yang dah lama tak jumpa. Menulis surat tau, bukan menulis WhatsApp apa benda, menulis surat. So menulis surat, dia bercerita kepada kawan lama tu dia diganggu oleh satu entiti yang dia tak nampak. So antara dia pun tak pasti masa tu antara alam mimpi ke betul ke, itu dia berceritalah sampai ke akhirnya lah. Lepas tu dia baru dapat tahu bahawa ada benda yang mengganggu dia gitu. So benda tu mengganggu dia tu dia kat dalam cerita cerpen ni dikaitkan dengan mitos Sang Kelembai. Begitulah kisahnya. So ada yang disumpah jadi batu tak ni? Dalam roh yang terperangkap. Saya rasa ada. So kejap Pak, kita jangan cerita lagi tentang nak sumpah jadi batu tu. So kepada anda yang rakan-rakan yang menonton, okey, ini adalah saya Syah Othman bersama Web Sutera untuk buku Jelma Puaka, Himpunan Cerpen Seram Mistik dan Paranormal. Okey, benda yang menarik yang saya nak tanya ni tentang paranormal ni. So kita faham paranormal ni biasanya kita kaitkan dengan urusan macam mencari hantu, menangkap hantu, menghapuskan hantu. Okey, macam mana Pak Web me-elaboratekan paranormal dalam buku? Okey, saya mula-mula saya buat himpunan cerpen seram mistik. Selepas tu saya masuk ke paranormal. Okay. Paranormal ni lebih kepada cerita di luar alam Melayu. Alam Melayu ni sebut paranormal, kita seram lah, seram hantu mistik kan. Tapi kalau alam di luar alam Melayu dia sebut paranormal. So paranormal ni bila saya sebut paranormal, saya masukkan istilah paranormal kerana 4 cerpen di dalam ni sebenarnya adalah cerpen adaptasi atau terjemahan daripada cerpen-cerpen mistik zaman-zaman dulu. Tahun-tahun abad-abad ke-18 ke-17. Saya ambil daripada semua tu ada berapa Syah? 4 cerpen tu saya ambil daripada Project Gutenberg. Project Gutenberg tu adalah satu projek yang so-called karya-karya sastra lama yang telah ataupun telah menjadi hak awam. So itu yang saya buat terjemahan secara bebas. Tapi saya kekalkan nama penulis asal. Lepas itu yang saya masukkan paranormal tu. Dalam antologi cerpen, dalam himpunan cerpen ni 1, 2, 3 tu adalah original daripada saya. Lepas tu 4 daripada tu adalah cerpen terjemahan ataupun adaptasi penuhnya daripada cerpen-cerpen mistik dan seram lama-lama, kisah-kisah lama. Itu yang saya masuk paranormal tu. Ulang. Okey. 3 tiga karya original Pak Web dalam Jelma Puaka. Ya. Apakah tajuk-tajuknya? Roh yang terperangkap, 1, 2, Segel Puaka, 4 lah, okay. Empat Syah, bukan 3, 4. Roh yang terperangkap, 1, lepas tu Segel Puaka, nombor 3, Kandang Nenek, nombor 4, Tembus Dimensi. Tembus Dimensi, okey, yang kelab, yang last kali lah, siapa yang last, Tembus Dimensi. Ah, yang nombor 8. Bonus. Oh, dia dalam kategori bonus ya. So bonus. Ah, so bonus ni okey, Tembus Dimensi ni dia macam dah masuk ke alam, bukan alam lah, masuk macam masuk ke kita sebut sebagai macam dari istilah saintifiknya macam galaksi-galaksi dia. Tembus Dimensi ni sebenarnya kalau guna ayat brutal sebenarnya kisah merapu. Kisah merapu yang saya tulis sebenarnya asalnya saya tulis dalam satu antologi bersama kelab RAMC, Ramli Alam Muzik Fan Club, kelab peminat novelis Ramli Alam Muzik asalnya. So dia sebenarnya kisah, memang betul lah tu, kisah tembus dimensi berbalik pada abad ke-15 pergi abad ke-21, lepas tu dia watak-watak tu berjumpa, dia seakan-akan persis cerminan pada watak-watak kisah sebuah novel Ramli Alam Muzik lah. Lepas tu saya masuklah, tapi saya masuklah unsur-unsur sejarah, watak-watak sejarah. So kisah dia merapu, tapi ada orang komen antara banyak-banyak karya dalam karya dulu, dia kata kisah ni yang paling best walaupun merapu. Tahap dia punya merapu. Walaupun merapu dia punya merapu ke tahap mana kau orang kena baca lah. Okey, yang tadi tu Tembus Dimensi kalau ikut jumlah muka surat dalam ni ada 8 muka surat. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4, 6, 8 bermula, muka surat. Dia mula ke kepala sub-bab abad ke-15 Masehi. Jadi apa yang menariknya dekat ayat last paragraf last dekat muka surat 125. Okey, ada satu suara menjawab, itu kitab suhuf dasawarsa yang mengandungi majlis. Saya macam familiar lah dengan kitab suhuf dasawarsa ni. Nak saya jawab? Boleh juga, boleh. Actually dalam karya asal cerpen merapu ni tak ada pun suhuf dasawarsa tu. Bila saya ubah balik nak dibukukan dalam himpunan Jelma Puaka ni, saya kena keluarkan idea tu. Suhuf dasawarsa sebenarnya memang kitab yang saya create. So sebenarnya benda tu judul novel Suhuf dasawarsa tu satu novel. Ada pun mini novel yang saya rasa pernah diterbitkan dalam sama SO dulu, Syah Othman punya publishing. Lepas tu niat saya nak panjangkan novel Ninja Jelma Puaka itu yang saya sebut dalam ending ini suatu suara menjawab, itu kitab Suhuf dasawarsa yang mengandungi magis, kerana dalam cerita Suhuf dasawarsa tu memang banyak magis yang tak masuk akal. Wallahualam. Itulah kan. So kalau dia orang nak tahu, kena carilah kan Suhuf dasawarsa tu kan. Syah, mana ada lagi tu dah habis tu. Ya. Novel tu dah habis lah, dengan saya pun tak ada lah. Dah habis. Tak apa, nanti ada rezeki kalau ramai orang minta, sampai 1000 orang minta baru kita reprint tak, kan. Kalau nak reprint saya nak panjang ke kisah tu. Jadi novel penuh. Kita jadikan benda yang penuh, bukan penuh, satu novel lengkap lah panggil. Okey. Yang ada lagi bahagian glosari, memang menarik saya tengok. Ada glosari muka surat 131. Saya memang suka letak glosari ni pasal guna-guna kata lama. So kepada setiap kita nak bagi tahu kepada kawan-kawan kita yang masih menonton, itulah kan, terkejut juga tadi macam ada gempa bumi pula So perkataan dalam glosari bahari lama old zaman dulu. So macam mana Pak Web boleh dapat dapat perkataan-perkataan yang macam ni yang memang jarang orang guna lah. Ha, dia satu apa nak panggil lah. Satu benda yang saya suka, kalau tuan-tuan dan puan perasan dalam kebanyakan semualah. Semua kerana novel saya ada masukkan perkataan yang dah lama. Terutamanya dalam novel saya dengan Mas Rid. Apa nama tu Syah? Naudul Agung. Yang kisah adaptasi kisah Nabi Nuh tu, so saya banyak gunakan kata-kata lama. Tujuan saya sebenarnya bukan saya saja, tujuan saya menggunakan kata lama-lama. Kata tu perkataan Melayu tau, kata Melayu lama-lama yang memang jarang orang pakai kecuali dalam sastra klasik. So matlamat saya untuk mempelbagaikan kosakata supaya kita pembaca Malaysia ni, tak kira Melayu ke Cina ke India ke, tahu bahawa bahasa Melayu ni sebenarnya rancam. Ada banyak kosakata yang kita boleh gunakan tapi tak digunakan. So saya masukkan dalam karya saya, termasuk dalam himpunan cerpen ni, supaya orang Malaysia, orang Melayu, orang India, ada orang Cina Malaysia ni faham bahawa kata-kataan tu dulu tu ada dan digunakan dalam sastra Melayu lama-lama. Dan saya rasa benda tu elok pun saya timbulkan balik supaya benda tu jadi teringat bahawa ada kosakata yang bunyi kadang-kadang cantik tu, macam bahari, garik, hula tu. Orang tak tahu tu hula tu, kalau kita tak cek hula tu punya gelang. Saya pun sebenarnya tak tahu Syah hula tu, saya cek, wah perkataan gelang, gelung, hula tu punya. Hula, macam kita baca dengan lagu kan? Hula hoop, hula la. So hula tu bermaksud gelang. Gelung yang kita menari. Gelang kita atau menari. Gelung. Yang kita aku buat. Oh. So lagi ada kultus. Kultus ni bahasa pinjaman daripada bahasa Inggeris kan? Yang telah dimelayukan. Dan langka. Okey, langka kita faham ya, tapi yang lama. Sah, orang tak faham langka tu. Langka tu asal perkataan Indonesia yang di Melayukan, yang di Malaysia kan. Ya, oh, kalau macam mantel, okey, mantel ni pun kalau dalam setahu saya dalam bahasa Melayu ada satu lagi perkataan yang membawa maksud mantel ni, yang kain kat belakang tu kan. Dia macam mantel tu. So, kalau polos kalau mantel ada macam baju Superman dalam belakang tu. Kita nak patah balik ke perkataan bahari. Saya tertarik macam mana kita nak buat guna dalam percakapan menggunakan perkataan bahari, sebab bila kita sebut bahari ni kita asyik terbayang manusia, nama orang yang bernama bahari. Saya ada kawan, nama ayah dia bahari. Jadi bila sebut bahari ni, percakapan tu tak pastilah. Dia sebenarnya bergantung pada watak. Mungkin kalau ada pun orang-orang yang penulis novel nak gunakan, katalah kita bercakap, kau tahu tak kisah bahari tu? Boleh je nak guna, cuma macam pelik sikit lah. Cuma kalau ayat naratif tu okey. Kan katalah tercatat kisah bahari pada zaman dulu kala. Okey, tapi kalau dialog tu saya pun rasa pelik juga. Lebih baik guna kuno ataupun dahulu kala. Gitu. Bila sebut kisah bahari, kita ingat, oh, kisah orang nama bahari tu ke? Sebab tu kena ada kosakata. Sebab tu kena ada bahari. Okey, Pak Wek, kita pergi pula ke satu lagi cerpen dalam buku ni, Kandang Nenek. Okey, Pak Wek, Kandang Nenek. Saya dah pernah baca sekali lalu hari tu. Tajuk Kandang Nenek sebelum dijadikan buku macam ni. Oh, saya agak menarik sebab kita cakap tentang kandang nenek, kita akan bayangkan yang kandang nenek tu macam old school, macam dah lusuh, macam dah buruk lah kan. Tapi bila dalam kandang nenek ni, Pak Bek bawakan jenis kandang yang lain. So macam mana Pak Bek jadikan kandang tu sebagai tajuk cerpen ni? Dan macam mana Pak Web menggarapkan kisah ni? Dia punya inspirasi macam mana? Syah, nanti bocor rasa ni Syah, kalau saya cerita. Bukan cerita isi ni, cerita yang macam Pak Web Power elaborate ke benda tu menjadi satu cerpen berdasarkan dengan kandang tu. Dia spoiler tu. Tak apalah, spoiler sikit. Saya kalau tak spoiler saya tak erti cerita dia. Dia kisah macam ni. Dia kandang tu sebenarnya adalah sebuah Syah, spoiler Syah kalau saya cerita ni. Okey, Pak Wei jangan cerita maksud cerpen ni. Okey, saya ubah soalan ya. Okey, walaupun kisah seram mistik paranormal dalam Kandang Nenek ni siap ada tulis tentang teori pergerakan atom. Sebenarnya kisah sains dia sebenarnya. Okey. Jadi macam mana saya sebagai seorang peminat mistik dan seram, bila saya buka, ini dah masuk science fiction. Syah dengan teori relativiti, partikel-partikel. Bila sebut teori relativiti, masa, atom dan partikel ni, kalau tak saya terus terbayang filem Marvel. Saya terbayang pula Iron Man. Kemudian saya terbayang pula masa dia orang merentah masa nak dapatkan Infinity Stone tu. Betul? Soalannya? Jadi, soalannya adalah siapakah nenek tua itu? So, spoiler. Okey, spoiler. Kita jangan cerita lagi. Spoiler. Sebenarnya, benarkah menulis buku mistik seram ni kalau kita masukkan macam elemen-elemen science fiction ni, dia akan mengganggu tak elemen mistik dan seram tu? Pada pandangan saya, kalau sebenarnya daripada pembacaan cerpen science fiction bahasa Inggeris, saya rasa dia orang banyak interchange antara mistik paranormal dengan science fiction. So science fiction tu nama lagi science fiction, so benda sains yang difiksionkan. Bila science fiction tu masa depan, masa depan yang berdasarkan imajinasi penulis tapi berdasarkan sains sekarang. So bila kita masuk science fiction, saya rasa mungkin boleh kalau sebagai penulis yang boleh mencampur adukkan kisah-kisah mistik dengan science fiction, saya rasa benda tu boleh crossover benda tu. Cuma kita ke depan dalam macam Syah kata tadi, siapakah perempuan tua itu? Perempuan tua itu kalau boleh hati Rasulullah SAW sejak Rasulullah sebut tu. Kalau tuan-tuan ada perempuan baca hadis, tuan-tuan perempuan tak akan jumpa perempuan tua yang bertongkat. Bersitu Rasulullah ada sebut dah. Dari situ kisah tu kisah betul, hadis betul. So berkaitan dengan masa depan, saya rasa benda tu patut ending dia kalau Syah dah baca kan, ending dia macam terpinga-pinga. Orang yang terlibat dan orang melihat tu terpinga-pinga. Maksudnya mistik itu benda-benda kehidupan di masa depan kan. Itulah. Kalau cerita lebih spoiler. Ayat kepada jawapan kepada soalan yang siapakah nenek tua itu ada dalam ni. Cuma kita tak disebutlah kan. Sebab benda tu satu benda yang kita semua tahu. Dah tertulis dalam cerpen ni. So kita sengaja tak nak sebut dalam live ni, nak biarkan siapa yang mencari buku Jelma Puaka ni terus boleh dapatkan melalui link yang akan saya sertakan di bawah nanti. Pastikan anda mempunyai akaun Shopee supaya anda boleh membuat pembelian terus. Okey. Berapa lama sebenarnya Pak Web menterjemah cerpen-cerpen yang dari projek Gutenberg tu? Saya panjang sikit. Roh yang terperangkap, Segel Puaka, Kandang Nenek, Tembus Dimensi tu saya siapkan dulu. Kebetulan memang saya ada satu antologi cerpen-cerpen yang macam coffee table tu. Memang buku mahal lah. Saya beli dekat Pet Biru. Memang saya suka lah dia punya. Dia ada cerpen yang dipendekkan, ada cerpen yang memang cerpen lama-lama dah Syah, tahun-tahun tak tahu lah, abad ke-16, 17 memang cerita pendek-pendek tapi menarik. Lepas tu saya cek dalam internet, rupanya semua cerpen-cerpen tu Project Gutenberg. So Project Gutenberg tu kan tentuan Kemampuan tak tahu, Syah dah tahu. Cuma saya nak kongsikan projek Gutenberg tu adalah kerangka sastra luar negara dalam bahasa apa sekalipun. Cuma kita ni bahasa Inggeris yang boleh, bahasa lain harap tak erti kan. Kita muncul bahasa Inggeris boleh. So projek Gutenberg tu adalah kerangka sastra yang lama-lama yang telah habis hak cipta, dan penerbit di seluruh dunia boleh menterjemahkan dan menerbitkan balik cerpen tu secara bebas tanpa dikenakan royalti, tanpa dibayar royalti pada penulis asal, dengan syarat wajib nama penulis asal mesti diletakkan dan juga judul asal. Kan Syah, betul kan gitu? Tu saya baca. Betul. Saya pun pernah juga nak sama-sama. Saya pun pernah juga nak menterjemah cerpen-cerpen karya-karya dari Projek Gutenberg tu. Okay, tapi masa tu, itulah masa dengan sebuah company yang ada huruf S kat depan tu kan. So, dah tak nak, saya pun tak fikir-fikir panjang. Okay, saya tak terbitkanlah. Just jadikan sebagai projek yang tak jadi. Menjawab panjang soalan tadi. So, lepas tu saya memang saya nak terbitkan antologi, saya nak bukukan dalam 4 karya tu. So saya rasa pendek sangat, so saya itulah memang saya baca, so saya pun translate lah satu-satu. So translate karya bahasa Inggeris cerpen ni memang agak mudah pandang novel, cumanya still lagi bila sebab tu dalam antologi ni saya sebut apa ni, saya sebut mana lah. Saya dah tulis penterjemahan bebas. Maksudnya saya tak terikat sangat dengan watak-watak yang tu, dan ada juga yang scene-scene yang saya buang kerana faktor moral. Faktor moral saya buang. Cumanya saya cuba ambil panggil apa gist ayat-ayat sastra Inggeris tu, saya cuba terjemahkan ke dalam bahasa Melayu klasik itu yang ada perkataan lama tu. So bila saya baca balik, saya rasa okey lah, wallahualam lah, harap-harap membaca semua boleh terima lah. Dia lagi satu sebenarnya ada yang panjang, cuma saya pendekkan. Saya ada hasrat nak terjemahkan sebahagian pendek cerita apa tu yang Dali telah terbitkan, apa dia? Apa Syah? Vampire. Pontianak dalam bahasa Inggeris, apa tu lupa dah. Lepas tu edit kerana banyak sangat. Wallahualam. Yang mana tu? Yang kita bincang dulu tu. Cerpen tu yang saya pernah cakap Syah dulu ke, tapi si Dali dah buat terjemahannya dengan apa nama? Oh, yang tu. Buku yang dia dah buat tu, okey. Kalau kita kawan-kawan kita dah buat, kita tak buat. Saya nak terjemahkan cerpen sikit lah, cuma tak edit lepas tu. Kerana saya rasa payah gila. Dia novel dia payah gila nak terjemah bahasa Melayu. Sebab tu saya respect pada Dali dapat menterjemahkan ke bahasa Melayu dalam bentuk bahasa yang cantik gila, cantik. Saya nak translate cerpen pun saya tak berani. Sedangkan dia cara dia menggarap ayat bahasa dia tu, sebab menterjemah ni bukan buat kerja-kerja translation macam kita terjemahkan sebiji-sebiji perkataan tu. Sebab menterjemah ni yang sebab tu saya kata Syah, yang saya tahu menterjemah ni kita menterjemah satu paragraf. Sebab tu saya kata cerpen saya ni cerpen adaptasi, tak terjemah betul-betul. Aha. So, apa yang bagusnya, apa yang menariknya kalau seseorang tu dia kata, kenapa saya perlu dapatkan buku Jelma Puaka ni? Soalan untuk saya jawab? Ya, betul. Kenapa seseorang perlu dapatkan buku Jelma Puaka ni selain ditulis oleh Web Sutera? Sebenarnya, macam Syah kata tadi, yang Tembus Dimensi tu lebih kepada berapa mistik yang Kandang Nenek tu science fiction yang masuk unsur mistik, yang unsur dia sebenarnya unsur hard sebenarnya adalah pikiran dia. Dia semua kisah saya tu, yang empat-empat kisah saya tu, yang Bisbal hijab lah. Dulu yang terperangkap, Segel Puaka, Nenek, Tembus Dimensi tu, semuanya macam saya punya novel lah. Macam saya selalu membebel lah dalam bengkel. Kisah hantu ke, hantu kopek ke, hantu kubur ke, apa yang penulis nak sampaikan. So dalam keempat-empat cerpen seram mistik saya tu ada benda yang saya nak sampaikan. Antara mesej yang saya nak sampaikan di samping cerita adalah bahawa setan sebenarnya penakut dengan manusia. Hebatnya cuma sekarang ni apa yang kita buat manusia tu, manusia lagi hebat. Tapi apa yang jadi dalam masyarakat kita bila bayangkan tentang jin, tentang ni semua, kita yang pula kata takut dengan diorang. Dan dalam kisah-kisah terjemahan tu yang Barney si Vampira, Rahsia Gabriel Ernest, Vampira, Segala Kelabu tu, saya suka kisah dia walaupun ada banyak juga panjeran, cuma jujurnya pasal kisah-kisah Mak Saleh memang tak ada lah unsur agama tu. Cuma kalau saya tulis dalam buku ni, kalau tuan-tuan dan perempuan suka menikmati karya sastra, saya rasa boleh dibaca sebab nilai-nilai sastra yang ada dalam tu. Walaupun saya cuba melayukan karya Inggeris, tapi masih lagi adalah nama-nama Inggeris, sebarang Inggeris. Tak tahulah, saya pun lupalah kisah-kisah tu abad ke berapa, tapi abad-abad, so ke macam abad-abad zaman-zaman lepas Shakespeare gitulah, zaman-zaman sebelum borok, zaman-zaman sebelum Middle Age lah, zaman-zaman banyak yang dunia masalah, dunia barat tu banyak unsur-unsur mistik, unsur-unsur hantu semualah. Jangan tak percaya, even sekarang pun masalah percaya hantu tu wujud kan, Syah, Allah Alam. Oh, sebagai seorang penulis karya-karya seram, mistik dan paranormal ni, kita ini bercakap tentang kepada nasihat kepada penulis-penulis lain lah. So apa Pak Wek punya nasihat kepada orang yang nak menulis buku kategori dalam genre seram, mistik dan paranormal ni? Secara peribadi saya tak kisah pun. Bukan peribadi, secara umum itu hak peribadi penulis dan dekat penerbit masing-masing nak apa yang Messi nak sampaikan. Cumanya secara peribadi, saya suka ambil konsep mula-mula saya menulis dengan gelar ilmu dulu. Kenapa perlu saya menulis? Saya cakap dalam semua bengkel yang saya pergi dengan Terry tu, kereta video tu, nak tulis kisah apa segala, kisah hantu ke, orang bangkit dari kubur ke, kubur berdarah ke, berlubang ke, pocong ke, apa pocong ensot ke, apa matlamat Malaysia tu. So maksudnya betul macam saya kata tadi, yang echoing apa yang saya kata, bahawa kita jangan takut dengan hantu setan. Benda tu memang wujud, sebab tu dalam hadis pun ada hadis aku ambil banyak kisah hantu setan sejak zaman Nabi Adam lagi ada dah benda tu. Zaman Nabi Nuh, zaman Nabi Syuaib, zaman Nabi Ayub, macam mana Iblis pergi jumpa dengan Allah nak bagi penyakit. Lepas tu zaman Rasulullah, macam kisah zaman Rasulullah kena kejar di jin Ifrit. Semua tu ada dalam ilmu silat kita zaman-zaman orang-orang Melayu dulu, ada bela jin, ada bersilat bela ifrit, ada nak jaga kebun bela jin, semua benda-benda tu ada. Cumanya sekarang ni kalau saya boleh bercakap adalah apa hasrat penulis menulis kisah-kisah hantu. Adakah macam saya kata tadi untuk menakutkan pembaca ataupun untuk pembaca mengambil iktibar bahawa Poin yang paling utama yang saya nak highlight walaupun kisah seram-seram apa sekalipun adalah Allah itu Rob kita. Allah itu Tuhan kita yang maha berkuasa. Satu. Yang kedua, sebaik-baik ciptaan Allah. Dan sebaik-baik ciptaan Allah adalah Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman, Nabi Muhammad SAW. So macam mana hebat ke jin tu, macam mana hebat ke hantu tu, macam mana hebat ke jin Afrik tu, dia boleh bina UFO ke, itu masuk kisah lain tu. Dia boleh bina UFO ke, zaman-zaman Nabi Sulaiman dia boleh menyelam dasar laut, boleh buat bangunan tinggi-tinggi, boleh terbang ke tengah malaikat. Hebat-hebat jin Afrik, hebat syaitan, hebat lagi manusia. So maksudnya matlamat saya tu apa menterawak penulis tu nak highlight kepada pembaca. So maksudnya kalau saya boleh bagi, kita jangan takutkan pembaca kita dengan hafizatan. Kita bagi pengajaran kisah apa sekali pun kita bagi akhir sekali bahawa manusia tetap hebat. Iblis, hantu setan tetap tak hebat. Ha, gitu. Okay, Pak Bet, rasanya kita pun dah hampir 1 jam kita bersembang-sembang santai bersama dalam kategori, dalam program Sembang Expo. Rasanya kelang kabut ni. Okay, so insyaAllah ini Pak Bet, itulah agak kelang kabut ni sebab dengan masalah internet tadi, lepas tu tak dapat connection kena tendang. So terima kasih Pak Bet sebab sudi. Kita doakan supaya buku Jelma Puaka ni akan mendapat sambutan dan dengan katanya stok pun semakin busuk. Saya jujur kata saya print memang dah buat sendiri, saya print 500 hari. So alhamdulillah lah setakat ni yang saya jual sendiri pun adalah cuma tak selaju sebelum PKP. Tak selaju PKP. So masih lagi slow lah, tapi masih ada orang beli lah, slow. Cuma diharapkan pembaca sama ada meminati cerpen-cerpen berbentuk macam ni, suka horror dark ni, gelap, elemen gelap ni suka ataupun tak suka, saya rasa eloklah baca kerana sebenarnya ada banyak yang saya nak sampaikan di samping unsur-unsur sastra. Ada dalam 4 cerpen saya tu ada banyak ibrah ataupun pengajaran yang saya nak sampaikan. Wallahualam. Dan setiap pembelian anda bukan bermakna anda hanya membeli buku ini. Setiap pembelian anda bermakna anda membantu ramai orang yang menghasilkan buku ini. Ia bukan hanya Web Sutera seorang, tapi ada ramai orang yang dah terlibat dengan buku ini, yang dari segi company cetakan, company pengedaran, sehinggalah kepada anda. Jadi anda yang mendapatkan buku ini anda telah membantu kami semua. Betul. So kepada anda yang nak dapatkan, saya insya-Allah boleh tinggalkan komen dan Pak Web, okey, akhir kata sebelum kita tamatkan sesi live ni. Saya masih lagi mahu melihat dan juga saya sendiri mahu terus menulis. Sebenarnya jujurnya ada beberapa perancangan, plan. Macam ada saya nak sambung siri Taman Gedong tu. Taman Gedong tu sebenarnya ramai orang nak. Orang minta sambung, cumanya saya berhasrat menerbitkan sebuah edisi eksklusif. Edisi eksklusif itu melebihi 1000 buku surat, so dia melibatkan banyak benda lah. Selain pada kos, dia melibatkan saya punya penulisan saya sambung. Itu satu benda. Satu benda lagi ada juga, saya rasa 2 karya aku dengan SO Publishing dulu. So SO Publishing tu sebenarnya dia punya tokoh dia Syah Othman lah ni, korang punya host ni. Saya masih lagi menyimpan saat tu. Saya nak sambung, saya nak jadikan novel. So maksudnya ada 3 karya novel yang saya nak terbitkan kalau boleh tahun ni. Cumanya dia bergantung kepada beberapa perkara. Perkara pertama, kalau jual online saja dengan buku tu saya kurang nak berani kerana saya rasa orang masih lagi nak beli secara fizikal, nak jumpa penulis, nak jumpa saya. So itu perkara yang pertama. Perkara yang kedua, modal. So saya memang matlamat saya nak suara terbit ataupun saya publish. So modal tu saya berani keluarkan sekiranya kita boleh berjalan balik. So maksudnya bolehlah saya keluar dengan Syah Othman ke, saya keluar dengan mana-mana kaki pameran buku ke, at least dekat situ saya boleh buat jualan, boleh dapat cash. So memang saya memang nak meneruskan bidang penulisan dan penerbitan. Cumanya jujurnya saya memang tak mengharapkan penerbit yang terbitkan, saya berani terbit sendiri. Ya, kekangan adalah bukan modal, bukan kedua. Kekangan yang pertama adalah kalau saya boleh berjalan, saya berani. Cuma kalau macam saya harapkan online saja, kerana jujurnya saya tak tahu Syah dan juga tuan-tuan perempuan masih lagi mahu percaya atau tidak. Saya masih lagi agak kurang percaya kepada jualan online. Online ni hanyalah salah satu bentuk medium. Maksudnya masyarakat kita masih lagi nak nak menengok buku tu, nak nengok buku tu depan mata dulu, nak pegang, cium bau. So kalau kita tengok dalam bentuk online ni, kita tak boleh pegang buku tu kan. So jasa gitu. Kata-kata akhir saya, kalau boleh, kalau nak bagi, saya pernah bagi step dekat dalam Facebook, ayat meroyat tau. Ayat bengang lah. Adakah tuan-tuan dan perempuan nak tengok penulis ni merayu supaya buku dia supaya tuan beli? Satu lagi, adakah tuan-tuan dan perempuan suka buku-buku penulis ni dilelong harga RM5, dilelong RM2, dilelong RM1. So, adakah begitu yang perempuan-perempuan harapkan daripada industri buku? Kalau macam tu lah, kalau harapkan buku tu penulis tulis dengan bayar kos editing, buat layout, buat cover, buat marketing, buat sale, bayar FB ad, bayar IG ad, bayar kepala ad, lepas tu jual RM2. So kalau ayat saya dengan Syah, jahanam je kerja tu, semua tu. Itu dalam perasaan dia tu. Maksudnya kalau betul tuan-tuan perempuan nak menyokong penulis besar ke, nama kecil ke, sokonglah kami ni. Dan so yang kedua, saya mengaku dan saya beritahu, saya mengaku dan saya yakin karya saya memang bagus. Tuan-tuan perempuan boleh kod, Syah Othman pun boleh kod, kat masa paper lah. Karya saya memang bagus. Kalau tak bagus, orang tak baca. Kalau tak bagus, saya tak akan menulis. Kerana saya nak cakap sekali lagi dalam live ni dan juga dengan mana pun, bila masa pun, karya saya lain daripada yang lain. Wallahu a'lam. Minta maaf mungkin. So, apa sudah jadi dengan video kita? Okay, nampaknya live saya dah start. Saya tak nak teruskan lagi. Sebab sudah 1 jam. Okey, pada anda yang nak dapatkan Jelma Puaka, boleh komen di bawah ataupun tinggal ataupun klik link yang saya akan letak di bawah. InsyaAllah buku ni pasti boleh didapatkan sehingga hari ini dan sehingga mungkin insyaAllah minggu depan. Anda yang sentiasa menyokong kami berdua dan juga rakan-rakan yang di belakang tabir, ucapkan terima kasih banyak-banyak. So semoga apabila anda mendapatkan buku ini, anda berpuas hati membacanya. So, jangan lupa, sokonglah karya tempatan, sokonglah saya, sokonglah Web Sutera, sokonglah penulis-penulis lain yang berada di luar sana dengan membeli karya mereka secara terus daripada penulis. So, tentang ayat keterdesakan hidup tadi tu, saya merujuk kepada orang yang menjual buku sendiri seperti kami. Kalau kami tak jual, buku akan duduk di dalam store dan mungkin dimakan anak-anak. Jadi, bantulah kami supaya mengelakkan buku tu daripada dimakan anak-anak. Okay, terima kasih kerana menonton dan terima kasih pada Web Sutera kerana sudi menerima undangan saya membuat live. Dan ini adalah kali pertama saya buat live yang begini dan tak sangka live ini ada masalah pada awalnya. So, untuk next time, insyaAllah saya mungkin akan bersiar langsung lagi dengan penulis Web Sutera ini dan kalau kami buat lagi, saya akan war-warkan dengan lebih meluas supaya lebih ramai lagi yang menonton. Okay, terima kasih Pak Web. InsyaAllah kalau ada rezeki kita buat lagi di sini. Okey, Assalamualaikum. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.